قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين اللهم صل على سيدنا محمد قال اللهم صل على سيدنا محمد كلما اجتنبت أيها السالك هواك وحظك قوي إيمانك فيكشف لك سر الحكمة الربانية والقدرة الإلهية اللهم صل على سيدنا محمد وأنه الفاعل الموجود اللهم صل على سيدنا محمد قال المؤلف رحمه الله تعالى كلما اجتنبت أيها السالك اللهم صل على سيدنا محمد قال كلما اجتنبت setiap kali engkau menjauhkan أيها السالك wahai orang salik. Orang salik iaitu orang yang berjalan kepada Allah. Hawaka akan keinginan engkau. Wahazaka dan juga habuan engkau. Qawiya imanuka. Ketika itu kuatlah iman engkau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. قال المؤلف رحمه الله تعالى كلما اجتنبت setiap kali engkau menjauhkan engkau tu ialah salik salik iaitu orang yang berjalan kepada Allah اللهم صل على سيدنا محمد orang yang berjalan kepada Allah. Jalan kepada Allah maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berjalan untuk mengenal Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala. Kullama ijtanabta setiap kali Allahumma salli ala sayyidina Muhammad menjauhkan engkau wahai salik hawaka akan keinginan engkau ataupun akan kemahuan engkau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
wa hazzaka, dan juga habuan engkau. Qawiyya imanuka, kuatlah engkau akan iman engkau. Kuatlah, kuatlah oleh iman engkau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kata Musa rahimahullahu taala, setiap kali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kamu menjauhkan, kamu menjauhkan diri kamu daripada kemahuan kamu, ataupun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, setiap kali engkau menjauhkan diri engkau daripada keinginan kamu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, setiap kali engkau menjauhkan diri engkau daripada keinginan ataupun kemahuan engkau, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maksudnya setiap kali kita menjauhkan diri kita daripada kemahuan kita, ketika itu qawiyya imanuka, kuatlah iman, kuatlah iman kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu hidup ini ialah perjuangan. Hidup ini ialah perjuangan, iaitu perjuangan untuk mengikut akan perintah Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan meninggalkan segala yang dilarang oleh Allah. Hidup ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan hidup ini ialah perjuangan untuk menentang hawa nafsu yang duduk dalam diri kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang tak mau nak buat kebaikan dan ketaatan kepada Tuhan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nafsu selalu menyuruh kepada yang tak baik. Ini nafsu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sentiasa menyuruh kepada yang buruk. Jadi bila mana nafsu selalu menyuruh pada yang buruk, yang pertama sekali kita mesti menentang ajakan dia, kita mesti menentang godaan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mudah tak nak menentang ajakan dan godaan dia? Payah. Tak mudah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka oleh kerana nak lawan dia itu ialah suatu yang payah, maka atas sebab itulah kita kena berjuang untuk menentang dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sehingga kita boleh melakukan semua yang baik-baik dan meninggalkan semua yang jahat-jahat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sehinggalah keinginan kita ialah apa yang Nabi kita bawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu iman yang sempurna ialah bila mana keinginannya sesuai dengan agama ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu iman seseorang yang sempurna ialah sesuai seperti mana yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebagai contoh. Allahumma salli ala sayyidina. Sebagai contoh.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang perempuan pakai pakai tudung menutup aurat sebagai contoh. Jadi pakai tudung tutup aurat tu dah image seseorang muslimah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka selayaknya orang yang menutup aurat tidak lagi melakukan maksiat terang-terang. Kalaupun dia buat maksiat, kalaupun dia buat juga maksiat, dia tak buat terang-terang, tapi dia hanya dengan Tuhan saja. Kalau pakai tudung ni, orang kata orang Islam dah lah. Assalamualaikum Muhammad. Okey. Tetapi ada orang yang pakai tudung, dia masih mengekalkan imej orang fasik. Faham tak? Orang fasik ni ialah orang yang mustaqim. Mari depan sikit. Mustaqim bukan nama apa? Nama apa? Ha? Khalil. Mari depan. Jadi sebagai contoh, orang fasik ni orang yang melakukan dosa kecil terang-terang ataupun melakukan dosa besar. Dia tu pakai tudung, tapi cara dia buat tu orang kata siapa ni, orang pakai tudung tak macam ni. Contohnya Salah Sina Muhammad. Jadi itu ketika itu kemahuan dia dan kemahuan agama itu tak selari. Dan orang pun mungkin kata dia bukan seorang muslimah yang baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh, orang puan menyanyi, orang puan menyanyi, menyanyi ni bukan salah kalau kena dengan cara. Meh, meruk ni, meruk ni, makin-makin sini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bangkitlah, main nak jatuh terkeluar tu. Okey. Contoh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mungkin tak sesuai kot, menyanyi terkinjah-kinjah, lompat-lompat. Masalah sayyidina Muhammad. Ataupun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam itulah maksudnya. Jadi image tu, image orang fasik, image ahli maksiat. Jadi bila pakai tudung ni, bila kata hijrah, hijrah habis. Kena hijrah, kena hijrah semua. Udkhulu fisilmi kafah, masuklah kamu dari Islam keseluruhannya. Bila kamu dah pakai tudung macam ni, kamu kena hijrah. Hijrah habis. Faham tak? Jadi imej kamu kena berubah. Bila kamu pakai tudung, kamu tutup aurat, kamu kena berubah habis. Kalau kamu nak menyanyi, macam mana jenis menyanyi yang sesuai dengan hak kamu pakai tu? Faham tak? Jadi kalau kita masih lagi tak mau tinggal Allah Sayyidina Muhammad, image buruk tu, kita masih sayang lagi, berarti iman kita masih belum sempurna lagi. Sebab Nabi sebut, la yu'minu ahadukum hatta hawahu
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tabi'an lima ji'tu bihi au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tidak sempurna iman salah seorang kamu itu sehingga hawanya mengikut apa yang aku bawa, kata Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau keinginan kita dah keinginan yang sesuai dengan agama, jadi berarti iman kita sempurna dah. Kadang-kadang agama nak macam ni, tapi kita nak macam ni, kita masih nak lagi hak macam ni yang tak sesuai dengan agama ni, berarti iman kita tak sempurna lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh lain, orang perempuan kalau pakai purdah, contoh tu image lagi tinggi, tu image agama lagi tinggi. Tapi bila mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mungkin jadi trend kot pakai purdah. Pakai purdah, orang pakai purdah, dia pakai purdah, tapi cara dia tak sesuai. Bila pakai purdah ni, dia kena image seorang muslimah yang baik, yang warak, yang tak melihat laki-laki, laki-laki tak melihatnya. Masalah saya nama. Tapi kadang-kadang contohnya masalah saya nama Muhammad tak sesuai. Tak sesuai dia pakai dengan perangai akhlak dia. Jadi dia kena pelendik lagi, kena pelembut lagi, kena perbaik lagi sampai pakaian dia sesuai dengan akhlaknya, akhlak sesuai dengan pakaian dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh lain, orang lelaki pakai jubah. Jubah ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia ada macam-macam jenis jubah. Ada jenis jubah tangan pendek. Salah saya nama. Nah, tu jubah tu jubah Arab. No? Ada jubah yang orang pakai nak pakai guna nak tidur. Jubah yang menepati sunnah macam kita pakai ni lah. Kita panggil jubah tapi sebenarnya komis. Nabi suka pakai baju yang namanya komis macam ni. Dia tak ada kancing. Nabi suka pakai macam ni. Walaupun Nabi pernah pakai jubah Rumiyah, jubah Rum. Jubah Rum tu yang ada kancing. Tapi Nabi lebih suka pakai macam ni sebab ni ringkas. Mana kalau pakai tu selum, kena masuk siap. Kalau pakai kalau ada kancing, dia kena buh kancing. Jadi Nabi tu tak Nabi ngajak kita dunia ni tak mau lama-lama sangat. Sampai benar-benar had mungkin kecil ya nak buh kancing pun Nabi tak mau pikir banyak sangat. Okey, pakai jubah macam ni. Tiba-tiba merokok contohnya. Sesuai lah pakai jubah merokok. Tak sesuai. Faham tak? Jadi tu contoh mudah saya nak sebut, kata pakaian mesti sesuai dengan kita, akhlak pribadi kita. Pakai tudung tiba-tiba berimajkan bukan seorang muslimah yang soleh. Bila pakai tudung, tutup habis. Perangai pun kena berubah, akhlak kena berubah. Tak boleh dah. Pakai tudung pun kena bagi betul. Kadang-kadang bukan pakai tudung, pakai kelumbung kan, pakai kelumbung. Kalau tudung ni, dia mesti melebihi paras dada. Tu baru betul. Kalau pakai kelumbung, dia putu ya. Ni tak tutup. Tu tak betul cara pakai tudung. Tu masih lagi tak pakai tudung, mengikut istilah agama. Siapa-siapa tak mau buat lagi? Pasal apa tak pakai macam yang agama suruh lagi? Sebab ada lagi kemahuan. Kemahuan hak dalaman tu. Maknanya hak kemahuan itu tak sesuai lagi dengan agama. Berarti iman dia tak sempurna lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi
Kata musannif, kullamajtanabta ayyuhas saliku hawaka wa hazaka qawiyya imanuka. Bila mana kamu dah menjauhkan, wahai salik, salik ni orang jalan pada Tuhan. Orang yang berjalan pada Tuhan, dia mesti berusaha untuk kemahuannya sesuai dengan Tuhan. Kemahuannya sesuai dengan Allah yang mencipta agama ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau agama kata hak tu haram, haramlah. Kalau agama kata hak tu halal, halallah. Dia tak mengharamkan yang halal dan tak menghalalkan yang haram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila mana kamu dah menjauhkan keinginan kamu dan habuan kamu, ketika itu kuatlah iman kamu. Kalau ikut hati, nak tidur lagi. Tapi kata agama, bangkit. Qiyamul Lail. Allah Sina Muhammad. Kalau ikut hati, sedap lagi tidur ni. Tapi kata hati, bangkitlah. Kata agama, bangkitlah. Qiyamul Lail. Jadi kita tu, pasien tidur malam, tak jenis nak lajak sampai subuh. Tidur malam, pasien nak berhenti sekerat, bangkit tahajud. Berarti kita dah sesuai dengan agama kita dah. Allahumma Muhammad. Kena jadi perangai. Kena jadi perangai, bangkit awal, sembahyang tahajud, qiyamul lail. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bahkan contoh lain. Kena jadi perangai, sembang kosong, tak boleh buat lah. Bila kita buat benda hak jenis merapu, hak jenis lara, jadi serabut dalam jiwa. Berarti kita dah sesuai dengan agama kita dah. Sebab jenis orang yang berjaya, qad aflahal mu'minun alladhinahum fi salatihim khashi'un wa 'anil lagwi mu'ridun. Banyak lagi bawah tu. Sesungguhnya kata Allah, berjayalah orang-orang yang beriman. Yang pertama, yang mereka tu dalam sembahyang mereka khusyuk, lepas tu mereka benda lara mereka jauhkan. Kalau suka lagi benda-benda lara, sembang kosong, buang masa, berarti kita tak akan berjaya lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang pertama, berjayakan diri bagi sembahyang khusyuk. Yang kedua, tempatkan diri tak suka benda-benda buang masa. Hafal Quran, ngaji pondok, tapi suka lagi salat sunnah Muhammad. Minggim, Allahu Akbar. Tu bukan jalan kita, tu bukan salik. Salik tak mau dah semua-semua tu. Buang masa, tak ada benda yang berfaedah, pi buang masa, sembang kosong, main game. Salah sinar Muhammad. Kalau ustaz lah, tengok bola, mu tu tak ada untung akhirat. Orang akhirat tak ada dalam pala otak dia. Hak tu, kalau nak berjalan contohnya, Nak berjalan buang masa tu tak mau dah. Kalau nak berjalan, ada faedah. Nak pi sampai Indo, nak pi shopping, bukan dah. Masa tak ada dah. Bukan tujuan main dunia tu. Kalau nak pi Indo, pi pondok ke, pi jumpa ulama ke. Lepas tu nak beli bagi barang, belilah. Tapi bukan tujuan dah tu. Bukan utama dah tu. Ni kalau salik. Kalau kita masih butuh jahat tu, kita belum salik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jangan habis masa dengan headset lebih daripada habis masa dengan Quran. Kalau habis masa dengan headset lebih banyak daripada Quran, tak salik lagi, tak jalan dengan Tuhan.
masih belum jalan lagi. Quran ni dia kena ambil, baca, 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 tutup, sambil ambil pula, baca lagi, baca, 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 tutup, lagi ambil lagi, macam ambil aset. Ni ambil aset lebih lagi daripada ambil Quran. Tak salik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala qawiya imanuka, ketika itu kuatlah iman engkau. Jadi sebenarnya bukan mudah. Hak kitab cakap ni, dia kena bermujahadah, melawan untuk melakukan, lawan untuk buat. Lebih-lebih lagi umat muda-muda macam ni, lagilah banyak tuntutan, kemahuan, nafsu yang menuntut nak buat. Tapi stop, lawan. Sebab kalau waktu muda macam ni beramal, dia tak sama macam beramal waktu tua. Nilai ibadat ketika Nabi mahal daripada beribadah ketika tua. Tua tak apa, nak mati dah, dah teringat nak buat amal soleh. Tapi muda ni, muda ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nak syok banyak lagi. Tapi kita oh dah, tahan dah, reti dah, nak mendorong diri ke mana. Orang lain duk syok lagi, umur macam kita, tapi kita dah boleh hidup macam orang tua dah. Itu sebab itu orang muda yang paling baik, orang muda yang hidup macam orang tua. Orang tua yang paling buruk ialah orang tua yang hidup macam orang muda. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala fayukshafu laka sirul hikmati rabbaniyati wallahu subhanahu wa ta'ala ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Belajar kita pada pagi ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Huruf infak terasa 1, 2, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Hamba Allah Bukit Minyak, Lina Azina Langkawi, Nazar Sekuaga, Azina Abu Bakar, Mas Anhatta Kajang, Nur Azhar Selangor, Haji Zalizan Rosita Sekuaga, Taman Masyuri, hamba Allah Cik Melaka, Jamilah Ahmad Banting, hamba Allah Puncak Alam, Nur Hafizah Kelang, Rabiatus Sekuaga, Seberang Jaya, Batrisya Shah Alam, Abdul Rahim, Badasi Putra, Masuati Sekuaga, Sungai Buloh, hamba Allah Perlis, Aruh Arifin, Bonda Siti Zaliha, Setak Keluarga Kubang Semang, Habidah Sekuaga Pucung, Saliha Makno, Shah Alam, Berhayati Sekuaga Sungai Buloh, Rizal Abdul Hamid, Bandar Datuk, Bandar Tun Si'on, Nasirah Sekuaga, Nasirah Selangor, Mariana Asmawi Sekuaga, Taman Pulasan Kuala Cepedak, hamba Allah dan anak-anak, Puncak Alam, hamba Allah Shah Alam, mohon doa kami dikurniakan kesihatan yang baik untuk melaksanakan ibadah puasa dan titah perintah Allah, dan lepas daripada masalah yang melanda. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah yarham Mama Azmi dan keluarga selayang, Hafizi keluarga Kedah, hamba Allah Azizah Taibah, Mak Isa Pendang, Muhammad Zuraidi Pendang, Nur Farhah, Muhammad Zuraidi Pendang, Muhammad Imran dan Muhammad Zuraidi Pendang, Muhammad Imran, Muhammad Muzakiri Pendang, Islam Agamaku, doakan anak-anak kami Nur Zarifah belajar, dia dah sedapat melengkapkan 30 juzuk Quran. Amin. Amin. Anak-anak Encik Khairuddin bin Muhammad Sungai Petani, sempena hari lahir ayahanda ke-73, moga panjang umur dalam taat. Allah kabul semua hajat mereka, Allah mudahkan mereka jadi hamba Allah yang taat. Amin. Allah angkat semua penyakit, musibah, dekatkan keridaannya, Allah jauhkan daripada kemurkaannya. Allah mudahkan mereka mencapai tujuan-tujuan mereka untuk menjadi hamba Allah yang baik-baik, amin, yang salih. Amin ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfirlana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanallahi wa bihamdihi.